Ja. Nama saya Mima. Nama saya Alia. Nama saya Hanim. Tereng. dia Alia berasal dari Kelantan. Ha yang sedang berjalan tu nama dia Hanim berasal dari Pulau Pinang. Asal dari Negeri Sembilan. Pada suatu hari... Assalamualaikum Cikgu Mima. Maaf mengganggu. Adakah awak mempunyai masa lapang pada pukul 4 petang ini? Kerana ada suatu isu hangat yang perlu dibincangkan bersama. Waalaikumsalam, Cikgu Alia. Saya memang punya masa lapang pada petang ini. Maka bolehlah kita bertemu. Namun, di manakah kita akan mengadakan perjumpaan tersebut? Oh, kita akan adakan perbincangan di bilik guru. Bolehkah nanti... Awak maklumkan perjumpaan ini kepada Cikgu Hanim kerana saya telah menghubunginya namun tidak diangkat. Mungkin dia sedang mengajar pada waktu ini. Baik Cikgu Alia, saya akan maklumkan perkara ini kepada Cikgu Hanim. Lalu, Cikgu Hamimah pun menelefon Cikgu Hanim. Mana nombor Cikgu Hanim ni? Oh, di sini. Assalamualaikum Cikgu Hanim Waalaikumsalam Cikgu Hanim Maaf ya, saya baru sahaja selesai mengajar tadi Kenapa Cikgu Hanim mahalifah saya? Oh begitu Sebentar tadi Cikgu Alia telah menghubungi saya Dan kami telah berbincang Untuk mengadakan perjumpaan pada petang ini Di bilik guru Jadi saya ingin bertanya kepada Cikgu Hanim, adakah Cikgu mempunyai apa-apa urusan pada petang ini? Oh, saya tidak mempunyai apa-apa urusan petang ini. Maka bolehlah saya uh, menyertai penyempat tersebut. Oh, baiklah. Maka bolehlah kita bertemu pada petang ini. Baik, jumpa nanti. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam. Cikgu-cikgu tahu tak kenapa kita bertemu pada petang ini? Tak tahu. Hari ini kita akan berbincang tentang isu yang viral dalam media sosial kebelakangan ini. Cikgu-cikgu pernah tak tonton sebuah video tentang pelajar tingkatan 2 yang menumbuk gurunya atas sebab ditegur ponteng kelas pendidikan jasmani? Betul, cikgu. Saya tidak tahu lagi tentang berita tersebut. Betul, cikgu. Ini isu yang sangat besar. Oh, saya mengetahui isu ini kerana saya sudah menonton video tersebut. Jadi, adakah cikgu Alia mahu membincang tentang isu ini? Ya, tepat sekali. Mari menonton sebuah video. Bolehkah cikgu memang tunjukkan video tersebut kepada saya kerana saya ingin tahu dengan lebih terperinci? Boleh saja cikgu. Sekejap ya saya cari video tersebut. Ini videonya. Mari kita tonton bersama-sama. Pergi panggil ya, Ustaz Aziz ya, dengan ya. Cikgu Dewi sekarang Pergi, pergi, pergi Tawan lagi Tawan lagi, ayuh lagi Kan Tengah Lantai tunggu ni Cepat. Macam betul lah engkau Cepat. lantai Lantai lah Ish, apa masalah pelajar itu? Penaik kangen pada guru tersebut Tapi Berdasarkan video tadi saya dapati bahawa guru tersebut sengaja memberi provokasi secara berlebihan kepada pelajar itu. Sehingga pelajar itu berani untuk menuduh guru itu. Dan saya yakin bahawa kesalahan itu bukan tetap pada satu pihak. Akan tetapi, kedua pihak bertanggungjawab dalam situasi tersebut. Betul tu cikgu. Pelajar tersebut sangat tidak berakhlak mulia. Saya setuju dengan cikgu Hanim. Pada pendapat saya, cara penyampaian komunikasi antara pelajar dan guru juga memainkan peranan yang penting dalam hal ini. Maka, marilah kita sama-sama berbincang mengenai cara untuk berkomunikasi dengan lebih baik. Jom. So... Baik, kita masuk kepada komunikasi. Sebelum itu, apa itu komunikasi? Komunikasi bermaksud proses dalam perkongsian makna pertukaran idea, pendapat atau perkongsian maklumat sama ada yang bertulis atau tidak seperti simbol dan bunyi-bunyi. Komunikasi juga merupakan satu proses yang melibatkan penghantaran dan penerimaan maklumat iaitu mesej di antara dua pihak iaitu penghantar dan penerima. Seterusnya, ialah ciri-ciri komunikasi. Saya sertakan dua ciri-ciri komunikasi. Yang pertama, berlaku secara terbuka dan berterusan. Contohnya, seorang rakan anda memuji penampilan anda pada hari ini. Akan tetapi, cara anda menginterpretasikan pujian tersebut bergantung pada pengalaman masa lalu anda. Seperti contoh di bawah, lelaki tersebut berkata kepada perempuan itu, cantiknya awak. Akan tetapi, perempuan itu tersebut memikirkan sama ada itu hanyalah pujian ataupun perlian. Seterusnya, siri yang kedua termasuklah komunikasi bersifat simbolik Ia melibatkan penggunaan simbol-simbol yang mewakili benda, proses, idea atau peristiwa tertentu yang membolehkan komunikasi berlaku Contohnya, kita bebas memberi pendapat terhadap sesuatu perkara yang dilihat dan berlaku Satu contoh di bawah Lelaki tersebut melihat sebuah rumah yang besar dan berkata, sungguh besar rumah itu seterusnya kita masuk pula kepada jenis komunikasi komunikasi mempunyai empat jenis yang pertama tulisan yang kedua bukan lisan yang ketiga lisan yang, yang keempat ialah masa akan tetapi untuk video ini saya terangkan tentang lisan di bawah komunikasi lisan pula terdapat lima bidang-bidang komunikasi pertama ialah komunikasi intrapersonal, yang kedua komunikasi interpersonal, yang ketiga ialah komunikasi kumpulan kecil, keempat ialah komunikasi besar dan yang kelima ialah komunikasi massa. Saya, saya fokuskan kepada komunikasi interpersonal. Baik, macam mana komunikasi interpersonal itu? Ia melibatkan dua individu Berdasarkan video yang kita lihat sebentar tadi, komunikasi interpersonal tidak dilakukan dengan betul, malahan melibatkan pergaduhan sehingga wujud provokasi antara satu sama lain. Seperti yang kita lihat sebentar tadi, guru tersebut dan pelajar tersebut saling tidak berkomunikasi dengan baik serta tidak berhemah antara satu sama lain dan ia menyebabkan perbalahan berlaku sehingga pelajar tersebut berani untuk menumbuk guru itu. Seterusnya, saya sertakan Secara berkomunikasi yang sepatutnya Yang dilakukan oleh video tersebut yang Iaitu Berkomunikasi secara berhemat Agar maklumat yang dihantar Akan diterima dengan baik oleh penerima Berdasarkan merujuk Berdasarkan video tadi Guru dan murid perlu berkomunikasi Dengan betul seperti menggunakan Intonasi yang sesuai dan berhemat Antara satu sama lain Seterusnya kita pergi kepada, kepada kepentingan komunikasi. Kepentingan komunikasi yang pertama adalah komunikasi merupakan alat perpaduan masyarakat yang penting kerana ia membolehkan individu daripada berbagai latar belakang berinteraksi, memahami dan menghargai perbezaan antara satu sama lain. Apabila komunikasi dijalankan dengan berkesan, ia dapat merapatkan jurang antara kelompok yang berbeza mengurangkan salah faham dan membina rasa hormat serta kepercayaan bersama. Seterusnya, komunikasi memudahkan penyampaian ilmu dan maklumat dengan menjadikannya lebih jelas, interaktif dan mudah diakses. Ia adalah jambatan yang menghubungkan penyampai dan penerima memastikan maklumat yang kompleks dapat difahami dengan baik. Sebagai contoh, di dalam kelas, Guru menggunakan pelbagai kaedah komunikasi seperti lisan, tulisan dan visual untuk menyampaikan subjek pelajaran. Kejelasan dalam penyampaian dan kemampuan untuk berinteraksi dengan pelajar membolehkan mereka memahami konsep dengan lebih mendalam. Selain itu, komunikasi juga memainkan peranan penting dalam membentuk identiti dan budaya sesebuah masyarakat kerana ia adalah medium utama untuk menyebarkan nilai, norma dan kepercayaan dari satu generasi ke generasi lain. Ia adalah proses dinamik yang tidak hanya mencerminkan budaya tetapi juga membentuk secara berterusan Komunikasi adalah bagaimana kita mengetahui siapa diri kita dan di mana kita berada dalam masyarakat. Melalui interaksi dengan orang lain, kita belajar tentang nilai, peranan sosial dan harapan yang ada pada kita. Sebagai contoh, penggunaan selanga atau bahasa rojak dalam karangan remaja membentuk identiti sub budaya mereka. Ia bukan sahaja membezakan mereka daripada generasi yang lebih tua tetapi juga mengukuhkan rasa kekitaan di antara mereka. Seterusnya, komunikasi adalah elemen asas yang membina hubungan sosial yang harmonik kerana ia membolehkan individu berinteraksi, memahami dan menghargai perbezaan antara satu sama lain. Ia mencipta jambatan antara pelbagai kelompok masyarakat, mengurangkan salah faham dan membina rasa hormat serta kepercayaan bersama. Sebagai contoh, apabila terdapat satu perayaan tentang suatu kaum Sesi dialog antara jiran yang berlainan kaum mengenai tradisi perayaan masing-masing dapat membantu mereka memahami kepentingan budaya lain lantas mengukuhkan hubungan baik antara mereka. Seterusnya, kita pergi kepada cabaran komunikasi. Cabaran yang pertama ialah salah faham bahasa atau dialek adalah salah satu cabaran utama dalam komunikasi yang boleh membawa kepada kekeliruan konflik dan jurang dalam hubungan. Seterusnya, gangguan teknologi merupakan salah satu cabaran utama dalam komunikasi moden yang boleh menjejaskan kelancaran, ketepatan dan kualiti interaksi. Meskipun teknologi bertujuan untuk memudahkan komunikasi, ia juga membawa pelbagai rintangan yang perlu diatasi. Antara rintangan yang perlu diatasi ialah masalah keterlihatan dan kestabilan. Kualiti sambungan internet yang tidak stabil, terutamanya semasa panggilan video atau mesyuarat dalam talian, boleh menyebabkan imej terputus-putus atau suara menjadi perlahan. Ini mengganggu aliran perbualan dan boleh menimbulkan kegeliruan di mana maklumat penting tidak dapat disampaikan dengan jelas. Seterusnya, cabaran komunikasi yang seterusnya adalah kekangan budaya dan latar belakang. Perbezaan budaya dan latar belakang membentuk cara individu berfikir, bertindak dan berinteraksi. Kekangan ini boleh menyebabkan salah faham, ketegangan dan kegagalan dalam menyampaikan mesej. Sebagai contoh, pandangan tentang hierarki dan autoriti berbeza-beza antara budaya. Dalam budaya yang menekankan hierarki, individu mungkin berkomunikasi dengan cara yang lebih formal dan menghormati status. Sebaliknya, dalam budaya yang lebih kesaksamaan, komunikasi lebih santai dan langsung. Tidak memahami perbezaan ini boleh menyebabkan seseorang dilihat sebagai tidak menghormati atau sebaliknya terlalu pasif. Cabaran yang terakhir ialah tiada kemahiran mendengar yang baik di mana seseorang tidak dapat memberikan tumpuan sepenuhnya kepada apa yang disampaikan oleh orang lain. Ia bukan sekadar tidak mendengar bunyi, tetapi kegagalan untuk memproses dan memahami mesej yang disampaikan sama ada secara lisan atau bukan lisan. Ia boleh membawa kepada pelbagai masalah dalam interaksi sosial dan profesional. Seterusnya, kita pergi kepada cara meningkatkan kemahiran komunikasi. Cara yang pertama adalah dengan menguasai bahasa dengan betul. Kemahiran menguasai bahasa adalah kunci utama untuk meningkatkan kemahiran komunikasi. Dengan menguasai bahasa, kita bukan sahaja dapat menyampaikan idea dengan jelas tetapi juga membina keyakinan dan kredibiliti. Seterusnya, menggunakan intonasi dan bahasa yang sesuai. Menggunakan intonasi dan bahasa badan yang sesuai adalah dua elemen penting yang boleh meningkatkan kemahiran komunikasi. Kedua-dua aspek ini memainkan peranan kritikal dalam menyampaikan mesej dengan lebih berkesan, membina keyakinan dan mengukuhkan hubungan dengan pendengar. Cara meningkatkan kemahiran komunikasi yang seterusnya adalah dengan menghormati budaya dan sensitiviti audiens ini menunjukkan empati dan kebijaksanaan yang dapat membina kepercayaan dan mengelakkan salah faham seterusnya cara meningkatkan kemahiran komunikasi yang terakhir adalah dengan mendengar secara aktif ia bukan sekadar mendengar apa yang diucapkan tetapi juga memahami makna di sebalik perkataan termasuk emosi nada suara dan bahasa badan penutur. Mengamalkan kemahiran ini dapat meningkatkan hubungan, menyelesaikan konflik dan memastikan maklumat disampaikan dengan tepat. Contoh penggunaan komunikasi yang betul. Assalamualaikum sihat? Alhamdulillah, sihat. Contoh penggunaan komunikasi yang salah. Ish ish ish. tamatlah sudah perbincangan kita pada topik komunikasi. Maka, marilah kita beralih pula ke topik laras bahasa. Hmm, mesti ramai yang tertanya, apa itu laras bahasa? Laras bahasa merujuk kepada penggunaan bahasa yang berbeza mengikut situasi, bidang atau tujuan komunikasi. Kiranya, kita menggunakan suatu bahasa itu mengikut kesesuaian Isi seterusnya ialah kita seolah-olah menukar pakaian bahasa tersebut agar sesuai dengan tempat dan tujuan bagi memastikan apa yang ingin disampaikan itu tepat dan berkesan. Maka kita mestilah menggunakan suatu bahasa itu dengan bijak agar setiap yang diperkatakan adalah benar dan mudah difahami oleh orang lain. Akhir sekali, setiap laras bahasa memiliki keunikan dengan pilihan perkataan, susunan ayat dan gaya penyampaiannya yang tersendiri. Ha, apa yang unik tu? Mesti ramai yang tak tahu kan? Jom kita bincang bersama-sama. Ha, inilah uniknya laras bahasa kerana laras bahasa memiliki tujuh bahagian iaitu yang pertama ialah laras ilmiah yang kedua laras perbualan yang ketiga laras media yang keempat laras pentadbiran yang kelima laras undang-undang yang keenam laras agama yang terakhir sekali laras sastera pada soalannya apakah kepentingan-kepentingan laras bahasa ini dalam kehidupan seharian kita yang pertama adalah bagi memastikan komunikasi berkesan mengikut situasi untuk memastikan komunikasi berkesan mengikut situasi kita mestilah faham bahawa tiada satu pendekatan yang sesuai untuk semua keadaan keberkesan dan komunikasi bergantung kepada kebolehan kita menyesuaikan mesej dan cara penyampaian berdasarkan konteks, audiens dan tujuan. Dan ini merangkumi beberapa aspek penting iaitu memilih medium yang tepat. Cara kita berkomunikasi perlu selari dengan tujuan. Sebagai contoh, menggunakan email bagi perkara rasmi atau penting. Ini memastikan rekod bertulis yang jelas dan profesional. Selain itu, menyesuaikan gaya bahasa. Setiap situasi memerlukan gaya bahasa yang berbeza. Contohnya, di tempat kerja. Di tempat kerja, kita menggunakan bahasa yang profesional dan formal apabila berinteraksi dengan pengurus atau pelanggan. Hal ini adalah untuk kita membina sesuatu hubungan itu dengan penuh keselesaan. Dan aspek yang terakhir ialah kita memahami dan mendengar secara aktif. Komunikasi yang berkesan adalah proses dua hala. Kita bukan hanya perlu tahu cara bercakap, tetapi juga tahu cara mendengar. Erti kata lain, kita mestilah memberikan tumpuan sepenuhnya apabila seseorang itu sedang bercakap dengan kita dan tunjukkan yang kita sedang mendengar seperti kita menggunakan bahasa badan seperti kita angguk kita menggerakkan anak mata dan juga kita menunjukkan mimik muka kita untuk menunjukkan bahawa kita minat dalam perbualan yang sedang dibicarakan. Ha, dan jangan lupa tanya soalan. Ini bukan sahaja menunjukkan kita mendengar, tetapi ia juga membantu kita untuk mengesahkan pemahaman dan mengelakkan andaian kita sendiri. Kepentingan yang seterusnya ialah mengelakkan salah faham berlaku dalam komunikasi. Kita mesti mengelakkan salah faham kerana Salah faham boleh berlaku dengan mudah kerana apa yang kita katakan tidak selalu sama dengan apa yang didengar atau difahami oleh orang lain. Ha, mesti ramai nak tahu kan apa langkah-langkah untuk kita mengelakkan salah faham dalam perbualan kita. Yang pertama ialah kita mesti berfikir sebelum berkata. Kita jangan terburu-buru. Kita ambil masa sejenak untuk menyusun fikiran kita. Fikirkan, fikirkan tentang apa yang kita ingin sampaikan, cara terbaik untuk menyampaikannya dan kesan yang mungkin timbul. Ini sangat penting terutamanya jika mesej itu sensitif atau kompleks. Cara yang kedua ialah kita berkomunikasi dengan jelas dan ringkas. Gunakan bahasa yang mudah difahami. Buatlah ayat yang ringkas dan padat agar sesuatu maklumat itu boleh difahami dengan tepat dan tanpa menimbulkan sebarang kekeliruan. Seterusnya, kita dapatkan maklum balas daripada pendengar. Contohnya, kita tanya soalan kepada mereka untuk memastikan mereka faham apa yang kita perkatakan. Contohnya, apa pendapat anda tentang perkara ini wahai Fatimah? Ha, tanya macam tu. Di samping itu, kita mestilah menggunakan nada suara dan bahasa badan yang sesuai mengikut situasi. Contohnya, bila kita gembira, kita menggunakan nada yang santai dan terbuka. Bila kita marah, kita menggunakan nada yang tinggi. Dan akhir sekali, janganlah kita membuat anda yang sesuka hati. Kita jangan menganggap bahawa orang lain sudah tahu apa yang kita masukkan atau faham apa yang kita fikirkan. Jelaskan sesuatu perkara itu dengan lebih terperinci agar semua yang mendengar dapat mengetahui dan dapat menerima maklumat tersebut dengan jelas. Kepentingan terakhir ialah kita menunjukkan kesopanan dan profesionalisme. Bersikap sopan dan profesional adalah penting dalam setiap interaksi, sama ada kita berada di tempat kerja, dalam perniagaan atau dalam kehidupan seharian. Kedua-dua sikap ini akan memberikan kesan yang baik membina reputasi yang kukuh dan mewujudkan persekitaran selesa. Oh. Itu rupanya cara untuk berkomunikasi dengan baik. Kesimpulannya, seorang penyampai hendaklah menyampaikan sesuatu maklumat secara berhemat dan menggunakan intonasi yang sesuai. Selain itu, seorang penerima juga perlu mendengar dengan baik agar mereka dapat mendengar sesuatu maklumat tersebut dengan jelas dan dapat menghindari sebarang kesalahfahaman. fahaman. Jadi setakat itu sahaja perjumpaan kita pada petang ini. Terima kasih kepada cikgu-cikgu kerana telah meluangkan masa untuk menghadiri perjumpaan petang ini sama-sama. Semoga video ini bermanfaat kepada semua yang menonton. Wabillahitulfiqoyhidayah. Wa Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di amanillah. Jumpa lagi. <tuh>